got a visual. Tanks. Medic. 100 meters front. I see movement. Medic. 200. Run! Back! 100 meters! Run! Back! 200 meters! Run!
a visual. Man. 400 meters front. Left. I got a visual. Tank. 100 meters. Just. Stop. Left. Forward. Forward. Right. Forward. Left. Forward. Left. Tank. 100 meters. Forward. Front. Right. Forward. Left. Right. Forward. Take.
Republic. Southeast! Left. Right. Left. Enemy spotted. Sniper. 300 meters. Southwest. Top 400 meters. Thank you.
75 meters! To the rear! Left! Forward! Backward! Left! Forward! Forward! Left! Right! Left!